Naraya. Gua nak ajak masuk Naraya. Jom. Layan. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Okay, ni kita orang dekat butik apa kan? Naraya butik. So dekat sini, dekat Naraya butik ni dia jual kebanyakan ni perempuan punya barang kan? Seri ya. So handbag kecil, handbag besar semua ada kat sini. So ini aku nak tunjuk kat wife aku lah. Kalau dia nak, bolehlah minta satu. Kalau ada kelebihan duit, boleh dua kot. Saya tengok. Wan, kau nak beli yang mana, Wan? Black dulu. Korang nak pergi MBK. Dengan Sri daripada pagi tadi dah keluar. Aku dengan Wan sudah lambat. Wan macam biasa Wan, nanti claim. Kau payung dulu. Beta payung. Macam biasa Wan akan beli tiket. So nanti bayar kat dia boleh lah. So yang tu berapa? 66 bar. Kurang 33 bar. Okay, kita dah sampai MBK. Mana cincin tu? Apa? Makan ayam dah sulit. Tak biar. Okay, sebelum masuk dia ada security macam kat airport. Lepas kita datang MBK lagi sekali. So banyak betul lah. Jom.
Okay, button do not disturb ni bukan button sebarangan. Kalau korang tekan, patut korang keluar. So, orang yang nak datang untuk bersih bilik korang tu, dia takkan datang lah. Cuma dia datang, dia letak benda ni lah. Ah, benda ni do not disturb sign. So, maksudnya korang dah bagi amaran, jangan ganggu. Okay, so dia takkan ganggu korang. So, korang dah merayau, balik-balik, tak kemas. Baju pun tak hantar.